Tidaklah ada salahnya kepada perempuan-perempuan yang tidak berpakaian yang melindungi anggota yang hara dipandang oleh lelaki ajnabi itu menemui bapak-bapak mereka. Maknanya orang perempuan di segi aurat dia tu. Aurat orang perempuan dengan orang lelaki. Ha. Inilah kalau kita buat soalan katanya duk mano ayat hok kecek hubungi dengan lelaki dengan perempuan hok pasang ya apa? Aurat dia. Kalau dengan orang luar, cerak nak orang perempuan dia kena katuk tubuh badan dia. Dia ada beberapa syarat orang perempuan berpakaian. الله من الشيطان الرجيم إن تبدو شيئا أو تخفوه. إن تبدو شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح عليهن في ابائهن ولا ابنائهن ولا اخوانهن ولا ابناء اخوانهن ولا ابناء وَلَا أَبْنَاءِ أَخْوَاتِهِنَّ وَلَا نِسَائِهِنَّ وَمَا مَلَكَتْ أيمانهن واتقين اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا أيام لمو بلقاء ولمو سورة الأحزاب Masih lagi ayat-ayat ni hubungnya dengan isteri-isteri uh, Nabi dan umumnya orang wanita di atas muka dunia. Yang ber, yang berkaitan dengan orang lelaki juga yang ada hubungnya dengan ayat-ayat ni. Allah firman dalam ayat dalam ayat 54 ni, awasilah keadaan keadaan kamu. Maksudnya jaga-jagalah keadaan kamu. Walaupun ayat ni kecil Allah Ta'ala wayak hubungi dengan keluarga Nabi belum pada ni. Jika ke Kerana jika kamu nyatakan sesuatu atau kamu sembunyikan dia, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui akan segala-galanya. Tak ada cok-cong katanya riang kata, gapo. Kata. Tapi bagi orang yang zahir dan sembunyi satu-satu perkara -satu memang Allah Taala tetap tahu. Apatah lagi hubungnya dengan keluarga Nabi. Siapa buat kepada keluarga dia macam mana, buat ke tu, buat ke ni, memang Allah Taala tetap tahu. Supalah juga kita sekarang sama ada hak peribadi kita, kita dengan orang lain, Orang dan orang ni dan sebagainya. Allah Ta'ala tetap mengetahui segala yang kamu laku dan kamu usaha. Lepas pada tu, mari pula. Ayat yang ke-55. Allah ayat hubungi dengan halal ataupun tidak halal. Hubungi dengan lelaki, perempuan, gatu, gani dan sebagainya. Gapa tu? Tidaklah ada salahnya kepada perempuan-perempuan yang tidak berpakaian yang melindungi anggota yang hara dipandang oleh lelaki ajnabi itu menemui bapak-bapak mereka maknanya orang perempuan di segi aurat dia tu aurat orang perempuan dengan orang lelaki ha tu inilah kalau kita buat soalan katanya dok mano ayat hak kecek hubungi dengan lelaki dengan perempuan hak pasal apa aurat dia kalau dengan orang luar cikak nak orang perempuan dia kena katuk tubuh badan dia dia ada beberapa syarat orang perempuan berpakaian yang pertama ni walaupun tak tertik dah tapi royak dengan secara umum yang pertama sekali kena meliputi semua tubuh badan dia hak boleh bukanya tangan ni gelar tangan ni Ya orang kita panggil tapak tangi. Ha, Bila tapak tangi maknanya belakang tangi ni boleh lah. Yang keduanya muka. Lain pada tu semua kena katuk belakang. Tu maknanya meliputi semua tubuh badan kecuali muka dan tapak tangi. Yang kedua, pakaian tidak ketat. Tidak ketat siapa membentukkan tubuh badan dia. Nampak habis tubuh. Ha, ni, walaupun katuk, tapi tidak dinamakan tutup aurat. Yang ketiga, tidak menyerupai pakaian orang kafe. Ha, tak serupa dengan pakaian orang kafe. Yang keempat, tidak apa? dengdut ataupun tidak menarik mata-mata perasaan orang lelaki apabila orang itu pakai pakaian. Seperti apa? Kalau merah, misal-misal itu, merah pakaian dia lu mangoh. Apalah dak. Orang tengok pak tu jadi dengdut lalu dah. Berasa nak tengok dia. Lepas tu cuba kita kiah sendirilah. Pakaian-pakaian orang perempuan yang menarikkan perasaan nafsu orang lelaki. Lepas tu tidak nipi. Ha. kalau pakai pakai dah tapi nipi nampak bayar-bayar orang perempuan aja kena picarana diri dia sendiri. Bila dia nak tubik luar rumah. Ha, Lepas tu ada lagi banyak-banyak syarat-syarat yang ulama letak ha pakai dia orang perempuan. Tapi bila orang perempuan dia masuk dalam umuh dia ataupun dia duduk dalam keluarga yang dekat dengan dia seperti apa? Ha ni sebut di sini iaitu nya mak pak. Mak tu tak apalah perempuan sama perempuan tapi pak adik beradik siapa lagi pak saudara anak saudara dan sebagainya. Jadi Allah Taala royak di sini adalah hubung dengan orang perempuan Dia kena uang tua dia macam mana dia dengan siapa kat hak dia boleh buka aurat dia aurat yang mananya dengan secara umum saya baca sekali lagi tidaklah ada salahnya kepada perempuan-perempuan yang tidak berpakaian yang melindungi anggota yang haram dipandang oleh lelaki ajnabi itu apa menemui bapak-bapak mereka. Ha, nah, ni yang pertama sekali. Nak jumpa dengan pok. Pok sendiri. Ataupun pok tiri. Ya pok tiri pun masuk. Dalam hal ni juga. Cuma perasaan orang okay, dah dia jadi. Apa ni? Pok sungguh dengan pok tiri. Perasaan dia lain tu. Nah, kalau pok sungguh. Ya, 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 pero, ya, kecil lagi. ya, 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 dia adalah benih daripada pak dia tapi pak tiri mak tiri anak tiri perasaan eh, memang dia ya, dia ya beza sikit dan anak-anak lelaki mereka maknanya orang perempuan eh, dengan anak lelaki nak memang hak ni tak ada aurat dan saudara-saudara lelaki mereka adik-beradik adik-beradik jatah dan anak-anak lelaki saudara lelaki mereka anak saudara nak sama ada sebelah adik adik beradik jantan ataupun adik beradik tino dan anak-anak saud -anak, lelaki saudara saudara perempuan mereka ha tu tak ada sana dah dan perempuan-perempuan Islam mereka orang tino sama-sama orang tino hak Islam ni ha ni dia ada batas dia tapi nak ayat katanya aurat hak pasal boleh buka bukalah tak ada apa kecuali ada sebahagian peringatan ulama rakyat katanya orang perempuan Islam dengan orang perempuan kafir macam mana ha ni kalau dia berdoa oh, tak leh siapa kau dok buka tu buka ni kita kena beringat takut-takut kan takut dia bila dia tengok orang Islam tino tu dok buka pesan dia dok kau sama-sama dok sekali dengan dia dia dok gi kepada orang-orang dia dok gi bagi Royak so so oh mak ayah tu oh tekah dia duduk luar rumah dia kelubung-lubung baik tu ha oh, rambut dia panjang dah dada dia lu lagu tu lagu ni ha ni sebab tu orang perempuan kena jaga bila dia duduk di hadapan orang perempuan kafe walaupun pet dia kan tapi kena jaga perasaan eh, apa ni aurat-aurat dia dia buka tu buka ni di hadapan orang perempuan kafe Selagi lagi, serta hamba-hamba sahaya yang dimiliki oleh mereka. Pada zaman dulu, orang Tino dia jadi caunai, adanya hamba lelaki. Sebab hamba ni hak dia walaupun dia berhak untuk nak guna nak apa? Uh, hamba dia. Tapi di sisi di di, di, di segi aurat dikira katanya dah hamba tu adalah hak dia. Orang Tino zaman-zaman dulu, zaman jahiliah, zaman mana tu? Dia ya, kaya-kaya. Ya, dia ada hamba-hamba lelaki. Ha tu gitulah. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Allah Tu hayat di sini cok cong capok dalam lah bagi orang perempuan. Tapi kalau dia orang umum lelaki perempuan wattaqullah. Tapi hak ni wattaqinallah. Hendaklah kamu hei orang-orang perempuan semua Takutlah kepada Allah. Cuba kita perhati ayat ni tak? Kalau siapa buka Quran, tengok dia banyaknya nun yang bersabdu oleh atas. Tengok. La junah 'alaihin fi abaihin. Ha tu. Cek tu. Dan nun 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 bersabdu oleh belakang hak pasal dhamir. Bagi orang yang ngaji bahasa Arab, Domir ni adalah dhamir muannas. Jamuk. Orang-orang perempuan belakang. Lepas tu cara baca dia pun bila kita baca nak berhenti di nun sadu tu kita kena rendah mulut kita suara kita tu. So, Saya misal mudah-mudahan. Right? La junaha alaihin fi abaihin. Kena rendah. Jangan baca fi abaihin wala abnaihin wala ikhwanihin. Kalau baca lagu tu tak kena. Sebab dia bersabdu, tanda katanya nung tu ada dua. Dua ekor dia panggil. Dua nung di situ. Dia ambil pergi dalam. So, jadi nung so. Sebab tu dia panggil ke apa? Dia panggil tanwin. Kalau dia apa-apa saya bagi dua. Hak ni, nung ni bertajdid. Maknanya menunjukkan bahawa Asa dia tu ada dua nun dia mari bubuh dan le sonung lepas tu dia bubuh baris dah atas bukan tepat tu tepat berarti dua tanwin dah sebab tu bila kita tengok dalam al-Quran eh, dalam istilah bahasa Arab dia panggil tanwin tanwin ni artinya apa dua nun ha tu gitulah cara-cara dia ni saya tak ada tak ada hurai bab ha hukum tajwid dah tapi nak ayat katanya asa, baca eh lagu tu lah nah saya misal mudah-mudah Orang okay, baca di dalam surah Ar-Rahman. Nah. apa? Uh, yang Allah Taala ayat katanya bidadari-bidadari itu bidadari tidak disentuhi oleh le, uh, oleh manusia dan jin. Ha nah, tu. jan. Tu cara baca kita kena rendah di nun tu. Lepas goliknya, kalau dia orang tak tak tahu hukum tajui, baca, gogeng, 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 gogeng. Kita dengar apa, saya pun bukan ada pandai belakang tajui. Tapi bila dengar apa tu, eh, nampak kena, kena beki banyak. Dalam hal baca eh, dan sebagainya. Nah, pakat-pakat tegur eh. saya nak ayat di sini katanya, cara baca kera'ah pun kalau boleh, kita pakat-pakat cuik, pakat rayak, pakat ngajar, pakat muzakarah, pakat wakhalakah. Haa tu halakoh-halakoh Quran halakoh itulah yang boleh kita betul baca eh. Lepas tu jangan malu katanya. Eh, aku tak pandai baca Quran, malu aku duduk dalam halakoh ni. Orang lain pandai belaka. Belah. Kita baca, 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 baca. Lepas tu orang hak tegur pun tegarlah dengan secara hikmah. Jangan jangan tegar pasal saya nampak katanya, ah nak makan dia ni, seorang okay? Nantilah, Natilah. Yak di awal sampai akhir. Kena tegur yak di Huruf yang pertama sampai huruf akhir. Jangan-jangan. Kadang-kadang kita kena kena ploy bang. Nah, untuk apa? Untuk dia baca apa tu royak kepada dia supaya betul lepas pada ni, lepas tu pakak-pakak ngaji. Quran -e ni kita kena baca sokmo. Siapa nak pandai baca Quran? -e, kena baca sokmo, lepas tu ngaji betul. Cara-cara dia. Sebab tu cara qiraat apa ni? Qiraati ko, ikra ko, gapo semua tu adalah tujuan nak u jadi pandai baca Quran. -e. Jangan u jadi orang Islam tak pandai baca Quran. Nak nak orang okay, kena boleh baca Quran. Cuma fasih tak fasih, cepat tak cepat, hak tu duduk di dia Allah Taala bagi kepada dia. Tapi jangan jadi orang okay, Islam tak pandai baca Quran. Turun lubang kubur kita tu, tiap-tiap orang okay, we boleh baca Quran. We boleh ngaji Quran, faham Quran kalau boleh. Kalau tak boleh nak buat agak mana? Tapi tu pun Allah saya belaka tu. Nak ngaji Quran tak ada, tapi hal-hal lain Masya tu masya-Allah, dia belaka tu. Nak Duduk di pape haji Duduk di kedai kopi Nganguk burung Jale Boba Kecik gogai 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 malam-malam, Duduk dengan tiktok Duduk dengan facebook Dengan youtube Kokain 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 banyak Ha nah, tu sebab tu kita kena wui masa Kepada hidup kita Bukan arti kita wui masa kepada kera'i Tak wui masa kepada hidup kita Dengan Allah subhanahu wa ta'ala betul-betul Dan cara hidup kita nak wui Dengan sesama manusia Nah, jangan duk harap katanya kita duk apa ni lepas pada kita mati, duduk dalam kubur sikit lagi nak pergi baca Quran tak ada dah. Tak ada dah nah. Quran ni untuk masa kita duduk atas dunia ya. Bukan lepas pada mati, bukan lepas ada bangkit di akhirat. Hak nu dunia lain dah. Apa? Tempat dindan lain dah. Tak ada dah. Quran, Quran tu hewa turun ni untuk cara hidup manusia di atas muka dunia. Nah, tu hidup ngepak, dok royak go tu royak go ni. Ya lari dia suruh dia senap senun dia royak sejarah go tu go ni banyak di dalam Quran semasa kita duduk atas dunia eh. Lepas tu masa cuang wala kita duduk dengan Quran semua mula daripada kita mula baca abata siapa ke kita hembus nafas terakhir cop. Kecuali hani, ni kecuali orang yang ingat-ingat Quran. -ingat orang yang banyak ngapa Quran duduk dengan Quran insya-Allah dalam kubur dia pun akan menjadi cahaya nur siapa ke dia berada di dalam syurga. Pas kita nak masuk syurga pun, nak masuk dengan Kru'an. Kita nak harap lagi tu. Mudah-mudah ya Allah Ta'ala, kita jadi hidup kita ni hidup dengan Kru'an. Sapa mati. Nah, insya Allah. Habis situ. Allah Ta'ala firman akhir sekali, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Wattaqin Allah. Raya kepada orang perempuan semua, supaya bertakwa kepada Allah. Nah, jarang kita nak jumpa ayat-ayat pasal ini. Cok cong capa perempuan. Galiknya umum. Watakulloh. Bertakwalah kamu kepada Allah. Termasuknya lelaki perempuan. Tapi hak ni. Hubungi dengan aurat. Pak kalau kita tengok zaman-zaman lah ni. Aurat-aurat perempuan ni jadi seher main dah. Jadi benda tak ada. Seher-seher supaya dengan seher mandi tu lah. Pakai orang tak ada pakai-pakai yang molek. Kau nak mandi. Ha, tu. Gambar katanya Dunia zaman-zaman la ni Minta maaf ni Kecek depan kera'ah Dunia orang telah nye Dunia orang tak malu telah Dunia zaman-zaman la ni Orang pakai ye Seksi Tak malu Tak kira lelaki Perempuan Tak ada belakang Itu maknanya Habis dah Duk redoh Hukum Dah tahu tanya cari Rebeh habis dah Gotu goni Gotu goni Punuh habis dalam cara hidup manusia sebab itulah Allah Taala pun royak kepada orang perempuan semua wattaqinallah takutlah kalau takutlah kamu kepada Allah orang yang ada takwa dalam hati insyaallah molek hidup dia tapi orang yang tidak ada takwa dalam hati dia semua selera tabak ni secara peribadi dia dia dengan orang tu dia dengan orang ni sebab takwa tu tak ada dalam hati lepas tu Allah Taala royak Inna Allah kana ala kulli syai'in syahida. Sesungguhnya Allah sentiasa menyaksikan tiap-tiap sesuatu. Allah Ta'ala duk perhati, duk tengok dan dia akan menjadi saksi. Sebab apa? Melaikat. Kiri kanan. Tulis semua. Melaikat tak ada lari, tak ada suruh kita. Nanti dia tulis. Muat gapa, muat gapa, hari, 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 hari. Bila sapa hari, kita kena buka buku amalan kita ataupun dibuka yauma yatazakkarul insanu ma saa pada hari itu manusia akan ingat benda-benda hak dia ada usaha dok buat jalan tu nak nunjuk katanya Allah Taala jadi saksi di atas diri kita gapo hak kita duk buat sia malas sia malas maka Allah lah akan menjadi saksi tua tineng dia panggil malaikat-malaikat tu yang mari jenjan saja ya. Ya, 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 sungguh Tuhan. Dia ni wak tu, dia ya ni wak ni. Inilah ayat yang kita dengar pada pagi hari ni. Dan ekorir daripada ayat yang Allah Ta'ala raya hubungi dengan masuk dalam rumah Nabi. Ha, tu. Dia dengan hak aurat. Sebab pada asal ni. Iaitu, isteri-isteri Nabi tak tutup aurat lagi pada waktu tu. Belum pada ayat hijab turun, isteri Nabi dan sahabiat tak ada kelubung, tak ada katuk aurat, tak ada tu, tak ada ni. Maknanya hidup bebas seperti orang biasa. Tapi apabila ayat hijab turun, maka isteri Nabi sebagai contoh yang utama sekali. Pakak terima dan pakak selalu lah. Patibat selalu lah. Tapi bawa mari di zaman-zaman belakang. Lepas pada Nabi mati tak lama. Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah ni ketika Nabi mati tu dia umur lebih kurang 17 18. Dia hidup ni Sampai umur ni puluh tahun lebih. Dia biasa sebut. Dia katanya kalau sekiranya Nabi masih duk ada lagi zaman ni. Nasjaya Nabi lari orang-orang perempuan pergi ke masjid. Tengok. Nak ayat katanya Nabi mati cuang wala tak jauh sangat. Orang perempuan di zaman tu mula dah. Pasang pakai minyak bahu pakai ye mula plain plain go to gotu, ni go to go to banyak itulah aisyah dia besar. dia kata sepanjang saya dia ya. kata sini kalau sekiranya nabi dia ada lagi nescaya nabi akan lari pokok pok kamu semua keluar daripada rumah dalam bentuk pakai ye macam ni terutamanya pergi ke masjid ha tu Apa, kalau kita tengok zaman-zaman dunia Allah ni, ya, Masya Allah, kena pejam mata, hiling, hiling palau pakai ye orang perempuan tak ada kira anak siapa bini siapa cucu siapa lebih kurang belakang. nah cuma nak kecek tak si kecek tu ya gitulah nah ni ayat hubungnya dengan hijab lepas tu lepas pada ni innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi panjang pula walaupun satu ayat tapi huraiya dia yang sakuk dengan selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam sekadar ni nah untuk pagi hari ni وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته